Okey, pertama Kementerian Pelajaran Malaysia kita mengucapkan setinggi jutaan terima kasih kepada SPRM kerana di bawah inisiatif ini iaitu menggunakan pendekatan pendidikan untuk kita memerangi rasuah ini, pada saya adalah satu peristiwa yang cukup bersejarah. Kerana dengan adanya penubuhan SPR ini, iaitu Sekretariat Pencegahan Rasuah, maka kita melihat satu daripada inisiatif penting dalam NKRA melalui pendidikan ini telah dilaksanakan oleh kerajaan. Sebab kita yakin bahawa rasuah bukan setakat isu untuk menangkap dan mendakwa, tetapi ia mesti juga dilakukan melalui pendidikan, terutamanya pendidikan daripada awal. Jadi sebab itu apabila tertubuhnya Sekretariat Pencegahan Rasuah di IPG ini, ia satu langkah positif, proaktif sebenarnya yang telah dilakukan, dan kita di Kementerian Pelajaran Malaysia amat berterima kasih di atas kerjasama yang diberikan oleh SPRM. Sajalah kalau ada soalan. Ya, okey, seperti mana yang saya sebutkan tadi, Sekretariat Pencegahan Rasuah ini akan dibuat bersama dengan SPRM, ya, di mana mereka memberikan pendedahan kepada bakal-bakal guru kita. Ini juga melibatkan soal aktiviti, ya, yang saya yakin akan menimbulkan ataupun memberikan banyak kesedaran kepada bakal-bakal pendidik kita ini. Dan oleh itu pada saya, dengan adanya kepahaman, kesedaran dan pengetahuan ini, mereka boleh gunakan nanti apabila mereka mula mengajar di sekolah. Sebab di sekolah kita ada topik-topik mengenai dengan anti rasuah, apa itu rasuah, apa dia sumber pendapatan yang halal dan sebagainya, yang kita ajar di peringkat sekolah sama ada rendah ataupun menengah. Jadi mereka boleh gunakan segala kemahiran yang mereka perolehi melalui sekretariat ini untuk dikembangkan di sekolah dalam PMP mereka, sama ada melalui mata pelajaran pendidikan Islam ataupun mata pelajaran civic dan kewarganegaraan yang ada topik-topik mengenai dengan rasuah. Mungkin Datuk Ghazali boleh explain lebih tentang SPR IPG ini. Dalam usaha untuk membina kefahaman, kesedaran di kalangan warga kampus, di sekretariat ini akan mengadakan aktiviti sama ada di kampus-kampus IPG itu, dengan juga penjelasan, penerangan, dan samping itu mereka juga akan bentuk kesedaran di kalangan komuniti setempat. Dan apabila mereka ditempatkan di sekolah-sekolah nanti, mereka akan sebarluaskan di peringkat sekolah mereka. Dan kita yakin dan percaya apabila terbentuk kesedaran, dibina kesedaran, penghayatan, dan akan dijadikan satu kebudayaan bahawa rasuah merupakan satu jenayah yang cukup diperangi oleh semua peringkat. Ini merupakan langkah awal, dan insya-Allah IPG akan juga bersama dengan BPG, misalnya sebagaimana yang disarankan oleh Datuk Seri tadi, peringkat menengah, BPG akan cuba mengambil langkah untuk memberi pendedahan kepada guru-guru melalui kursus dalam perkhidmatan. Dan saya yakin kita tadi pun Datuk Seri, kita cuba pick up dalam usaha untuk balik ni buat mesyuarat, kemudian kita hendak supaya warga guru-guru latihan IPTA juga akan dibangunkan untuk model yang sama, insya-Allah. Maybe Doctor, can you explain in more detail the mechanics of how this is going to work? When is it going to be implemented? And is it going to be like pendidikan moral ataupun is it out of the timetable? Which one? The IP, SPR, IPG? yes. Mungkin Datuk boleh.
today. Yes. Datuk Seri I mungkin. think this, you have to be very clear. The secretariat role is to create first awareness within the participants, the teachers, the trainers. They were given, kalau tadi kita tengok, tadi ada bajet dia bagi kepada institusi-institusi yang berada di seluruh Malaysia. Dan pegawai-pegawai SPRM juga kita berada di seluruh Malaysia. Kita ada pejabat-pejabat di seluruh Malaysia. Dan kita ada pegawai yang akan berinteraksi dengan sekretariat ini di peringkat PG Campus. di kampus-kampus. Dan dalam peringkat memastikan perjalanan aktiviti berterusan, maka dengan ada bajet yang diberi itu, mereka boleh mengendalikan beberapa program. Antara program yang boleh dibuat adalah bentuk seminar ataupun round table, ataupun mungkin buat outreach program kepada masyarakat bersama-sama dengan SPRM, menerangkan tentang isu rasuah, kesedaran rasuah. Ini adalah satu proses latihan untuk memberikan penghayatan kepada mereka bagaimana pendekatan mendidik mengenai isu yang agak bukan kompleks, agak sukar untuk dipermudahkan supaya dapat disampaikan kepada dalam bahasa yang mudah dan sampai kepada masyarakat secara berkesan. Jadi ia bergantung kepada perbincangan antara SPRM di peringkat negeri dengan sekretariat-sekretariat yang telah ditetapkan. Setakat ni there's 27 buah IPG. And the next step would be that the IPG will go to schools. No, they will discuss with the pejabat SPRM di negeri, dan dia akan buat dia punya program for 1 year, kan, sebagai sekretariat. Is like macam student union lah, student union ataupun association di bawah universiti misalnya. Dia ada dia punya rangka kerja untuk 1 tahun. Jadi mereka akan buat lah aktiviti. Sekretariat ni akan ditempatkan di sekolah-sekolah. Di IPG, Setiap kampus IPG, Institut Pendidikan Guru. bermakna kampus IPG 27 tu ada sekretariat. Kemudian dengan kerjasama SPRM negeri akan bina dan bangun serta kembangkan katakanlah program-program hasil daripada suntikan keuangan tadi kan. Kewangan yang berapa banyak? Sorry. What is the budget? Tadi setiap sekretariat dapat 3,000 lebih. 3,000 is about 51,000 total. sebagai permulaan lah. Itu sumbangan daripada SPRM. Ya. Itu contribution daripada SPRM. So yang ini ya, dia lebih khusus untuk bakal-bakal guru yang sedang dilatih di IPG. Di sekolah kita memang sudah mengajar tajuk-tajuk mengenai rasuah ini secara merentasi kurikulum. Ya. Walaupun kita belum ada mata pelajaran khusus tentang rasuah, tapi kita ada topik-topik mengenai rasuah yang diajar secara merentasi kurikulum melalui 2 mata pelajaran, iaitu pendidikan Islam, satu lagi ialah pendidikan moral ataupun pendidikan juga kita masukkan melalui pendidikan mata pelajaran civic dan kewarganegaraan. Ya. Untuk pelajar Islam kita gunakan mata pelajaran pendidikan Islam, dan bukan Islam kita ajar melalui mata pelajaran pendidikan moral. Sebagai contohnya ya, untuk pendidikan Islam di bawah KSSR tahun 6 ya, untuk mata untuk topik pencegahan rasuah ini kita ajar melalui tajuk dosa. Ya, dosa. Kalau tingkatan 4 kita ajar melalui tajuk dosa-dosa besar. Ya, kalau tingkatan 5 ni di bawah tajuk sumber harta yang haram. Maksudnya itu sebagai contohnya merentasi kurikulum, iaitu kita menumpang sebenarnya dengan 2 mata pelajaran, pendidikan Islam dan juga pendidikan moral. Ya, baik rendah, baik menengah. Jadi guru-guru pula, bakal-bakal guru ni yang ada sekretariat pencegahan rasuah, apabila mereka didedahkan ketika sedang dilatih menjadi guru
Jadi bila nanti dia bertugas ke sekolah, maka dia boleh memantapkan apa yang sudah ada di sekolah, topik-topik yang diajar dalam mata pelajaran merentasi kurikulum tadi. Bahkan di sekolah pada hari ini pun kita ada aktiviti co-curriculum yang mendapat kerjasama daripada SPRM. Contohnya mereka membawa pelajar-pelajar kita melawat ke SPRM, melihat galeri tentang jenayah rasuah dan sebagainya. Itu antara aktiviti bersama yang kita lakukan dengan pihak SPRM di sekolah. So we already have pendidikan moral dan pendidikan Islam. Yang ada topik mengenai dengan rasuah. Ini untuk memantapkan lagi. Yes. To inject more. So Wabi, are you saying that the current syllabus is not good enough? Sebab kita belum lagi ada satu mata pelajaran trust, mata pelajaran rasuah, ya, belum ada. Sebab tu saya kata bahawa kita ada pengajaran mengenai rasuah secara merentasi kurikulum ataupun menumpang dengan subjek yang lain. Tetapi kita bersedia untuk menerima pandangan termasuk daripada SPRM, bagaimana kita boleh memantapkan pengajaran ataupun pendidikan mengenai dengan gejala rasuah ini di sekolah. Kita bersedia, ya, untuk menerima pandangan bagaimana nak memantapkan, ya. Ini saya sebut bersedia, ya. Kita wajar kita merujuk dan sakit keras mengenai rasuah di sekolah. Macam mana? Ataupun cukup dengan secara Merentasi kurikulum. Ataupun kita perlu wujudnya satu teras untuk Yalah, sebab untuk kita mewujudkan satu mata pelajaran trust, dia akan melibatkan dari segi kos dan masa, ya, sebab kita pun terikat dengan jumlah contact hours mengajar subjek-subjek tertentu, sains, matematik dan sebagainya. Jadi kalau kita tambah lagi satu mata pelajaran trust, ya, maka mungkin pelajar akan terpaksa balik lewat sebab nak tambah 1 jam lagi dan sebagainya. Sebab itu di peringkat sekarang ini ialah kita merentasi kurikulum ini. Pada saya yang lebih penting ialah kaedah, ya, metodologi kita mendidik anak-anak ini mengenai dengan topik-topik rasuah ini. Tetapi kita boleh consider lah, sebab tu saya kata kita boleh kaji apa cadangan. Sebab tu saya rasa langkah kita mengadakan SPR ini satu langkah yang lebih positif. Mungkin pada saya yang lebih sesuai ialah dari segi aktiviti co-curriculum tadi, ya, co-curriculum, iaitu mendidik dengan cara didik hibur, bawa mereka ke lawatan, dedahkan mereka kepada pengetahuan-pengetahuan seperti lawatan ke SPRM ataupun mana-mana tempat seperti Institut Integriti dan sebagainya. Mereka mendengar kuliah, ya, dan melakukan kuis ataupun debat. Saya rasa itu lebih efektif lah. Sebab tu saya menjawab soal kaedah tadi, ya. So belum lagi ada apa perancangan adakah satu subjek beras? Belum. Kalau tak silap saya, sebelum ni ada di Secretariat ada di IPTA. How is the progress? They are very active. Tiap-tiap tahun mereka ada persidangan dan tiap-tiap kampus ada aktiviti masing-masing. Ada yang membentuk berdasarkan aktiviti masing-masing. Berapa campus? 20 sudah, 20 kampus. So is it the same thing that you are bringing to Yes, secondary? the principle is about the same. Yeah. And what kind of activities have the Banyak. university? Orang terlibat, contohnya mereka terlibat dalam ada 2 tahun lepas tak salah saya yang very interesting ialah mereka terlibat dalam pertandingan public service announcement. Dia buat klip anti-corruption dalam masa 9 minit dan sebagainya, dan pemenangnya telah dibawa ke Hong Kong untuk masuk bertanding dalam pertandingan antarabangsa.
Ada yang buat pertandingan debat dalam universiti dan sebagainya. Tapi yang ni adalah di mana pelajar itu secara sendiri terlibat dalam aktiviti pencegahan rasuah. Sama juga dalam maktab nanti, dalam industri ini. Mereka akan terlibat. Dan inilah yang penting untuk membina kekuatan semasa nanti mereka bekerja. For this IPG sekolah, this is the first session, right? So when will the first batch of teachers go in, and how many will there be held per year? IPG. IPG ini untuk guru-guru perkhidmatan. Kemudian untuk bahagian pendidikan guru, latihan dalam perkhidmatan. Ada juga. Ada. Sebab itulah kita nak bincangkan secara khusus dengan SPRM dalam usaha untuk membina modul dan sebagainya dalam khusus untuk dalam pelatihan ni. Kemudian kita nak sasarkan juga guru-guru sekolah menengah. Sekolah menengah dan sekolah rendah. Macam IPG kampus ini guru-guru pelatihnya untuk sekolah rendah. Sekolah menengah dikeluarkan oleh IPTA. Ya, yang kita selalu sebut ISMP tu. Ijazah Sarjana Muda Perguruan. Itu datang daripada IPTA. So mereka akan mengajar sekolah menengah. Yang IPG ni keluaran IPG hanya akan mengajar di sekolah rendah walaupun mereka ni ada ijazah. So you don't know how many per year lah, kena berbincang. Tapi kita akan kerangkakan dalam usaha sebab saya tengok kan hal ini sebenarnya memerlukan kefahaman, penghayatan dan kesedaran dalaman. Dan apabila hal itu boleh dibina, dipupuk dan dibangun serta dikembangkan, kita berhasrat supaya dia akan jadi budaya dalam gerak kerja warga pendidik seluruhnya. 3 hari saja. Tak semestinya. Sebab kursus dalam perkhidmatan ada yang kursus jangka pendek dan ada kursus jangka panjang. Dan kita berhasrat juga supaya kursus ini kita nak supaya guru-guru yang menerima latihan dalam perkhidmatan itu diterapkan ataupun disisipkan usaha-usaha untuk membangun kesedaran. Dan kita akan adakan satu perbincangan khusus dengan SPRM lah sebab Datuk Seri tadi mencadangkan supaya di peringkat sekolah menengah. Khusus panjangnya satu Dia ada 14 minggu, ada 3 hari. 14 minggu. Itu kursus jangka panjang, kursus dalam perkhidmatan. Okey. Terima Terima kasih. kasih.